Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. Pagi ni macam biasa, Zul akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk tengok ke mana ke arah pergerakan market. So pagi ni kita akan tengok apa yang dah berlaku di Bitcoin dan juga Ethereum. Sebab apa? Malam tadi ikutkan masa kita tengah tidur, price Bitcoin dan Ethereum jatuh sampai level, dan untuk pagi ni saya tengok pun dah ada sedikit rebound. Untuk rebound itu adakah good ataupun tidak, nanti Zul akan tunjukkan di chart. Apa ada pergerakan kalau ikutkan siapa di Discord channel. Dia dah ada share kan di manakah break, di manakah retest. So pagi ni Zul akan explainkan apa lagi potensial akan berlaku. Dan sebab ini adalah hari Ahad dan hari Isnin ni adalah pukul 8 pagi, besok adalah weekly close. So meaning itulah confirmation yang Zul nak tunggukan. Itu akan menyebabkan akan menjadi salah satu reason di manakah Zul punya next buy punya kuartal di ECA. Minggu lepas ataupun 2 hari lepas Zul ada buy di Ethereum di dalam 1k, di 1k, di harga 1k. Kemudian di Bitcoin Zul ada buy dalam 20,400 USD dalam range tu. So inilah sudah buy 1k untuk Bitcoin, RM 1,000 untuk Bitcoin, RM 1,000 untuk Ethereum. So next DCA tu bila, nanti tu akan tunjukkan di chart dan tu akan explain kenapa next buy tu perlu tunggu untuk confirmation ni dulu. So guys, tanpa buang masa lagi, let's go kita pergi ke coin market cap dulu untuk review market secara keseluruhan apa yang berlaku dalam tempoh 24 hours untuk hari Ahad. So inilah coin market cap dan kita tengok dah 2 minggu, hujung minggu kita dah mendapat kuartal data yang kuartal bearish untuk di hari minggu, ataupun volume agak tinggi ataupun volume yang meningkat hujung minggu. So meaning kita akan menyebabkan kita akan buat bullish gap. So untuk long term adalah good, tapi untuk short term kita akan more downside ke bawah. So secara total market currently kita berada di mana? Total market currently berada di 830 bilion. 30 bilion. Kemudian kita tengok di volume juga increase 80 kepada 81 bilion. BTC dominant kita tengok sedikit berkurangan, iaitu pada 47, 45, 46 dan pagi ni dah 43.2. So berlaku penurunan dominasi dalam kuartal market tu, meaning all coin yang kata banyak lebih terluka lah bila Bitcoin jatuh. So kita tengok total market ataupun secara summary, total market drop lagi sebanyak 6.67%. Kemudian volume yang tinggi 27.58. So jarang kita tengok kuartal hari minggu ada volume yang tinggi. Kemudian dominasi market Bitcoin terus berkurangan 0.66%. So harga semasa untuk pagi ni, Bitcoin berada di mana? Bitcoin berada di 19.1k, iaitu 6% drop. Kalau ikutkan nanti kita akan tengok di chart di lower untuk malam tadi, almost adalah 18k. Sudah rebound sikit sebenarnya, ada huge rebound di kawasan ni. Nanti tu akan tunjukkan mana support, mana resistance. Ethereum sama juga, dah drop 800 lebih, now 987, 911 mostly ikutkan berada atas sikit bersupport sebelum ni. Kita akan tengok juga nanti chart di Ethereum. So mostly bila Bitcoin dan Ethereum jatuh, kita akan tengok altcoin yang lain juga akan turut dropping yang sama. Walaupun untuk di altcoin tu tak kuartal altcoin lain kecuali Bitcoin dan Ethereum tu tak fokus lagi. So fokus Bitcoin dan Ethereum dulu. So guys, let's go kita pergi ke chart. So pertama kita akan tengok di Bitcoin apa yang dah berlaku di Bitcoin. So inilah kuartal 5 minute punya chart, di mana kita tengok Bitcoin semalam tu ada monitor sekiranya kita loss, inilah support kita sebelum ni around dalam 20k, ikutkan tu punya line lah 19.6k USD dollar. Juga sekiranya kita lost position ni, next target kita akan berada di kawasan 17k, iaitu kita punya next major support. So apa yang berlaku semalam, kita berlaku breakout retest for hourly 5 minit, kemudian kita drop dan jatuh lagi. So expectation hanya drop di kawasan trendline. Apa yang dapat kita trendline ini tak dapat holding dan terus drop ke bawah. So apa yang berlaku currently, kita tengok bullish bagi fight sikit untuk net, apapun kita ada berada pada ni ialah kawasan 19. So mostly pukul 8 lagi kalau close, ini kita akan close daily bawah support. So ini confirmation kita untuk hari ini lagi. Kita expectation untuk price boleh drop lagi kawasan 17. So current support, current resistance ialah major support kita berada di 19.6 ataupun boleh kata dalam 20k. So ini line ini ialah kita consider kita punya major support kali ni 19.6k. Kemudian major support, major resistance, kemudian major support kita berada dalam 17.045, iaitu kalau kita tengok untuk 17 tu ada apa? 17 tu adalah all time high second atau higher low. So kalau kita tengok sebelum ni kita ada higher high 2017 iaitu 19.6 di 16.7 ataupun almost dalam 19. Kalau ikutkan ni adalah 17 point, ikutkan tu punya line lah dalam 17 17k
adalah kuartal dia punya higher low kedua. So meaning itulah kita major support kita currently. Sekiranya price to break juga kita ada next major support, third higher low kita ataupun second higher low kita berada di 14k. So itulah position support dan resistance yang perlu anda tengok. Kalau ikutkan ni kita ada juga ni 17. So meaning legit mengatakan bahawa currently support dan resistance kita, iaitu resistance kita berada di 19.6k dan kita punya major support juga major support berada di 19.6k, major resistance berada di 19.6k, major support kita berada 17k. So itulah currently, apapun tu tak buy lagi currently, ikutkan malam dua lepas tu dah buy lagi kawasan ini. So untuk Bitcoin dan Ethereum. So untuk Bitcoin tu akan tunggu untuk confirmation weekly, iaitu weekly ni kita tengok sekiranya candle weekly ni. So mostly kita akan nampak kalau hari ni daily close below ni pun kita nampak dah confirmation untuk kali ni. Kena daily, inilah ini weekly, ni daily. Sekiranya chart daily ni close below line purple ni, ini pun dah confirmation untuk daily untuk kita akan drop lagi bawah. Mungkin kita akan nampak hari ni. Tapi sekiranya kita nampak weekly close below line ni, so meaning mostly minggu depan kita akan journey untuk ke dalam 17k, dan worst case kita boleh drop lagi sampai ke 13k sekiranya kita lost 17k. So itulah posisi sekarang untuk currently dia akan DCA di kawasan around dalam 17k. So sekiranya price to drop, confirmation untuk daily dia akan tunggu hari ni adakah boleh drop, tapi mostly kita akan tengok untuk weekly breakout bawah ni ataupun body close confirmation untuk kita drop. So meaning minggu depan kita akan ada peluang untuk buy di kawasan 17, dan di kawasan 17 dia akan buy sama juga 1k, RM1,000 untuk Bitcoin, RM1,000 untuk Ethereum. Dan dia akan buy setiap kali kalau drop lagi kawasan support, dia akan buy. Dan sekiranya price tu aku kata buat sideways yang lama, meaning barulah dia akan buy dalam dalam monthly. So itulah di manakah support dan resistance untuk Bitcoin, dan apakah dia punya plan untuk long term dan short term untuk Bitcoin. So apa pun untuk monitor 5 minit currently. So anda boleh kalau siapa yang nak update 5 minit ni, Zul sharekan di Discord channel Zul. Kena ada pergerakan yang Bitcoin buat, itu adalah kata positif dan negatif, Zul akan screenshot dan Zul akan sharekan di Discord channel. So macam mana nak tukar di Discord channel? Mudah saja, anda pergi ke YouTube membership Zul, kemudian anda perlu pergi ke Zul punya ni join button, klik button join, lepas tu anda akan klik anda akan nampak membership ni. Klik membership, dalam membership ni akan ada link untuk ke Discord channel. So next kita akan pergi ke coin yang kedua, iaitu Ethereum. So enough untuk Bitcoin hari ni. So Ethereum, apa yang berlaku semalam? So Ethereum sama juga, saya cakap kita ada major support dan major resistance. Major resistance kita berada di 1.2 1.3k, kemudian major support kita berada di 977. Calorie killer dah lost, ikutkan semalam kita dah lost tapi pun dah regain balik. Kita regain balik, mostly kalau tengokkan di daily kita regain balik above 977. Kenapa 977? 977 ialah second higher low untuk Ethereum. So kalau ikutkan yang ni, kita akan tengok yang ketiga banyak. Tu ikutkan high high kita yang itulah berada di 314k, kita dah lost di 1.2 pun. Kemudian kita currently kita berada di mana? Kita berada di higher low yang kedua. So ini inilah kata higher high. Ini higher high. So kata kita punya resistance currently. Kemudian ni juga high low yang kedua iaitu 1.3, kita pernah break. Currently kita berada di 977 iaitu kita punya support. So sekiranya kita lost 197, meaning next target lah kata 827. So adakah boleh break? So berdasarkan Bitcoin ni possible, kalau Bitcoin drop kita akan nampak Ethereum juga drop. So apa yang berlaku currently untuk yang ni, aku tetap lihat tak nampak berbagus untuk di Ethereum. Kita akan takkan buy lagi 97. Sebab apa? Minggu lepas, hari Khamis atau Rabu tu dah buy kawasan RM1,000 untuk Ethereum kawasan ni. So itulah untuk long term. So net DCA Zul akan tunggu 829, dan confirmation lah kata kena daily close below ni, tapi mungkin minggu depan baru kita nampak price drop disebabkan apa? Kita ada shadow ni. So satu shadow yang panjang di bawah, macam siapa dah lama follow Zul, shadow ini akan menghantui price. So apa yang menghantui price? Kira-kiranya even price to break dapat close atas 97, meaning untuk minggu depan kita akan ada push price to more down trend bawah, dia akan slowly down. So meaning kita akan ada target 827, 829 ataupun 830, iaitu ikut line ni. So meaning apa yang kali ni Zul akan buat? Zul akan monitor di Bitcoin.
sekiranya Bitcoin kita dah dapat confirmation breakout bawah 19.6 ni, meaning kita akan nampak minggu depan lah kita akan pergi ke 17. So meaning ada potential besar untuk Ethereum dia akan sampai ke kawasan 830. So meaning next buy zone untuk Ethereum, another RM1,000 untuk Ethereum adalah di kawasan 829. So itulah kawasan yang tu akan buy di Bitcoin dan Ethereum price yang tu buy. So berdasarkan daily kita still lagi holding. So tengok pukul 8 ni dalam masa 1 jam lagi. Dalam masa 1 jam 8 minit kita akan tahu daily ni close, tapi mostly walaupun close above ni kita nampak shadow ni. So shadow ni macam adalah menghantui price. So mini price tu akan drop juga, akan sampai juga at least ke kawasan below ni, dan mostly kita akan tengok net support kita adalah berada di 830. So itu untuk kata Bitcoin. Untuk Ethereum di 4 hours pun kita ada sedikit kata rebound candle hijau. Kemudian kita tengok di 5 minit. So 5 minit kita considerkan dia regain. So meaning apa yang berlaku, kita ada potential untuk mungkin Ethereum sedikit release sampai ke minor support, minor return 105. Kemudian kita tengok expected kalau second time, meaning kita akan ada target monthly ke 820. So currently tu akan holding dulu untuk Bitcoin dan Ethereum. Bitcoin tu akan target 17 lepas weekly confirmation. Ethereum juga tu akan target di kawasan 830, almost give and take plus minus dalam kuartal 50, range 50-60. So mungkinlah tak buy 830, mungkin bukan buy macam 850. So depend on price, keadaan masa tu market dan waktu dia kan RSI. So apapun ialah kawasan zone yang akan buy, target apa tu kata kawasan, kata area yang Zul akan buy untuk di Ethereum Next punya DCA. So hopefully itu menjawabnya soalan yang tanya ni. Aku kata saya yang tanya Zul, planning Zul untuk buy weekly Bitcoin dan Ethereum. So buy weekly dan Ethereum tu untuk kan currently kita tengok Bitcoin dan Ethereum keep buat buat low, breakout kita punya support. So itulah weekly. So kita minggu lepas tu dah buy, minggu ni tu dah buy. So minggu depan tu tunggu lagi. Sekiranya price tu drop kan, Zul akan buy lagi. So berapa Zul akan buy? Sekiranya Bitcoin lower, cakap below 1k untuk Bitcoin, below 1k untuk Ethereum, below 20k untuk range, setiap weekly kalau dia hit dia punya major support, dia akan buy RM1,000. Kemudian bila price bounce buat sideway yang lama, kita akan tahu akan tahun ni lah, tahun 2022 adalah tahun yang kita akan nampak quarter bottom. Kemudian tahun 23-24 kita akan nampak sideway. Possibility kita akan tengok bergantung kepada higher high dan higher low kita yang currently. So kita akan nampak sideway yang lama di kawasan tu. Bahasa tu barulah Zul akan buy monthly. So minimum buy whatever Bitcoin harga tu Zul akan buy, whatever harga Ethereum masa tu monthly Zul akan buy. So itulah kuartal Zul punya planning currently. So apapun planning itu hanyalah kuartal plan, dan kita akan juga mungkin Zul akan adjust juga berdasar maklumat yang Zul ada dan data-data di chart yang ada. So kalau anda tak nak terlepas kuartal data-data yang Zul share tu, macam biasa anda perlu join je punya YouTube membership untuk dapatkan link untuk ke Discord channel. So untuk Discord channel bulan 6 tu tak update lagi. So apapun Zul biar saja adalah 19. So minimum nanti hujung bulan nanti Zul akan updatekan grup baru. Sebab apa, ikutkan grup tu lah grup dari bulan 5. So bulan 6 tu tak update lagi. So currently dah pun aku kata 20 hari bulan, 19 bulan. So biarkan saja grup tu. Meaning untuk bulan 7 nanti tu akan updatekan grup baru. So meaning siapa yang ahli membership saja akan nampak link untuk Discord channel ni, iaitu dengan klik membership. Kalau anda tak join membership ni, anda takkan nampak membership, dan anda takkan boleh klik membership, dan anda takkan dapat untuk link ke Discord channel. So dekat untuk Ethereum dan aku kata Bitcoin tu punya analisis. So monthly kita akan tunggu confirmation untuk Ethereum, tak masalah. Dua aku tak fokus sangat, kita hanya monitor dan currently 970 masih lagi holding. Tapi apa pun kita tengok secara keseluruhan market Bitcoin lah loss kita punya position 19.6. So meaning sekiranya daily ni dalam masa tengok 1 jam lagi, sekiranya daily kita close below ini, even kita nampak memang ada high possibility untuk kita close, meaning apa yang berlaku, kita akan hanya ada posisi bounce sedikit saja. Kemudian expectation untuk kata yang more kata heavy ataupun confirmation yang betul-betul tunggu adalah weekly. Sini weekly close below 19.6 ni, meaning kita akan nampak even kalau close pun kita nampak apa, kita dah ada shadow. So macam sama juga Ethereum ni, even kalau weekly kita dah close naik balik atas 19 pun, tapi kita ada shadow. So shadow ini akan menghantui price untuk kata Bitcoin. So tengoklah, give and time price akan drop balik ke kawasan untuk hit at least bottom, dan selanjutnya dia akan terus ke dalam support ke 17. So meaning untuk 17 atau legit boleh berlaku break ataupun tidak, more confirmation ataupun more keyakinan untuk beli, iaitu bila Bitcoin ataupun more keyakinan untuk tunggu price 17 ialah bila weekly close below ni. Kalau weekly tak close below atas pun,
still agak jatuh. Sebab apa? Kita ada shadow. So shadow cuma kita tak tahu bila. So kalau ikutkan kalau weekly kita close hari Isnin ni pukul 8 pagi below ni, so meaning kita ada high possibility untuk minggu depan kita akan hit 17 dan ada potential untuk kata minggu depan kita akan another weekly break ke bawah ni, another week kita akan pergi ke 13k. So untuk Bitcoin, bottom yang expectation kan berdasarkan last bearish market iaitu 80 ke 80%. Untuk ikutkan 2013 kita ada 85%, 2017 kita ada 84%. So meaning untuk tahun ni Zul target 83%. 83% kita dalam area dalam 10k iaitu dalam line biru ni. So line biru ni ada apa? Line biru ni kalau ikutkan untuk last support tu, nanti Zul akan tunjukkan swing high price yang ni daripada higher high ni kita drop apa, ikutkan sini kita drop dalam 84%. So 84% untuk kata Bitcoin last bulan, last bear market. Expectation juga untuk kali ni kita akan target dalam 83%. So 83% dalam kawasan, betul-betul kawasan tu punya line biru tu. So line biru ni ada apa? Kalau kita letakkan satu trend line, ini kita akan nampak satu support yang strong. Kita ada quarter higher low kat sini dan higher low kat sini. Kemudian kita buat satu line, kita ada quarter major support 1, 2, 3 dan kita breakout sini, price terus melakukan kenaikan drastik. So untuk bearish market ni, bottom adalah legit untuk kita mengatakan ada possibility kita akan berada almost dalam 12k. Tapi kenapa Zul dah start buy kawasan ni? Sebab apa? Kita tak perlulah target. Sebab apa? Kita tak pasti price tu jatuh, berdasarkan data boleh jatuh. Tapi bagi Zul, Bitcoin bawah 20,000 adalah consider dah harga quarter discount. Untuk currently pun kita dah discount 70%. Tu pun Zul akan keep buy. Bitcoin keep low, Zul akan buy sebab apa? Zul target adalah net sebulan. Zul apa pun Zul akan collect asset dulu. Zul tak fikir for the value, Zul fikir nak collect asset sebanyak boleh. So hopefully Zul dapat, kalau ada rezeki Zul nak juga Bitcoin ada satu Bitcoin, Ethereum tu nak ada almost dalam 10 coin. So itulah Zul punya target untuk kata nak kata menyedapkan hati ataupun nak kata untuk punya target untuk long term untuk Bitcoin. At least kalau bearish market ni tu dapat at least satu Bitcoin. Kemudian untuk di Ethereum at least tu dapat quarter 10 coin. Ataupun kalau Ethereum dapat satu coin, Bitcoin tu tak kisah, tu akan grab sebanyak boleh. So guys, itulah analisis untuk hari ni dan apa akan berlaku lagi, apa pun nanti tu akan updatekan di chart. So currently untuk di Bitcoin kita hanya nampak hanyalah pergerakan untuk breakout dan retest 19. Sebenarnya kalau kita akan nampak daily conversion close below ni, ini kita akan target at least minggu hari ni kita akan nampak dalam 17k ataupun minggu depan. So itulah untuk di Bitcoin dan Ethereum. So ada lega kebetulan ikutkan turun sampai RM1. Kalau turun sampai RM1 tu memang juga lah, memang akan dapat lah tu punya apa ni quarter. Kalau turun sampai RM1 tu mana? Ethereum ke Bitcoin? Kalau Bitcoin turun sampai RM1 memang tu akan labur lagi as per buy RM1,000. So apa tak, tapi mungkin kalau jatuh RM1 tu mungkin something yang berlaku di dalam Bitcoin. So apapun, invest duit yang anda expectation kan boleh loss, dan aku kata invest duit investment, jangan duit keperluan. Sebab apa? Dalam investment kita tahu sekarang ni Bitcoin masih lagi baru, ikutkan umur dia baru dalam 13 tahun. So currently Bitcoin tak ada yang aku kata legit, aku kata tak nampak flaw dia, tak nampak kelemahan dia. Yang kelemahan adalah altcoin. Bitcoin jatuh pun dan Ethereum jatuh pun bukan disebab Bitcoin itu sendiri ataupun bukan disebabkan Ethereum. Ini disebabkan ketamakan leverage. Tu kita tengok macam mana DeFi ni, contoh di Celsius tu pinjam duit buy, bila aku kata pinjam duit untuk kata leverage dalam market. Bila kata dah liquid, terpaksa close. Bila terpaksa close, terpaksa cari dana. Bila terpaksa ambil dana, dia terpaksa jual Bitcoin, terpaksa jual Ethereum. Bila terpaksa whale ataupun aku kata generasi besar ni terpaksa leburkan aset Bitcoin dan Ethereum dia terpaksa jual. Tu itulah kita tengok punya aku kata chain dia, iaitu bila dia orang perlukan duit, jual Bitcoin, jual Ethereum, dan Bitcoin Ethereum drop. Tu meaning untuk secara kata fundamental, Bitcoin dan Ethereum adalah strong. Dia Bitcoin dan Ethereum bukanlah jatuh disebabkan Bitcoin Ethereum. Dia hanya dijatuhkan disebabkan whale yang besar terpaksa jual aset Bitcoin dan Ethereum ni untuk kata cover dia punya liquid, untuk kata withdrawing untuk di Celsius contohnya. So bukan seperti Luna dan USD. So kata dua totally different situation. So berdasarkan fundamental, Bitcoin dan Ethereum consider still lagi the strongest dalam market, dan Bitcoin adalah nombor utama. So guys, rasa itu saja untuk hari ni untuk bagi. So apapun, hari ni hari Ahad, Zul kuarter teruja sebenarnya untuk tunggu Isnin. Sebab apa? Isnin nanti akan datang akan datang fiber. So bila datang Isnin, hopefully line Zul okay, kemudian Zul akan start buat
secara live kuartal hari malam, iaitu pukul 10 sampai pukul 11 malam. Dia punya live setiap hari. Kemudian pagi review macam biasa seperti ini. So sekiranya ada semalam request, type di ruangan komen, nanti dia akan buatkan chat anda, dan hopefully minggu depan kita akan dapat buat start live, dan anda boleh tanya itu secara live. So guys, itu aja untuk pagi ni. Like and subscribe. Jumpa anda lagi di next review, iaitu pagi besok, dan hopefully Isnin kita akan dapat malam juga secara live. So jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.